Selamat datang ke Green Sarawak, berkongsi impian, membina masa depan. Hari ini saya akan berkongsi topik mengenai seni peperangan COVID-19. Kita akan bercakap mengenai COVID-19 dan bagaimana kita boleh bekerja sama untuk memenangi peperangan ini. Ilustrasi yang akan Anda lihat adalah berdasarkan kesan seni untuk tujuan pendidikan sahaja. Duduk dan nikmati persembahan kita. Mari kenal musuh kita. Musuh kita adalah virus bernama SARS-CoV-2, atau dikenali sebagai coronavirus sindrom pernafasan akut teruk 2. Ia siap dikenali sebagai COVID-19, atau penyakit coronavirus 2019. Ia tidak bersendirian. Ia mempunyai keluarga Coronaviridae yang besar, di mana COVID-19 berada dalam kumpulan beta coronavirus. Saudara mara yang terkenal adalah SARS-CoV tahun 2003 dan MERS-CoV tahun 2012. Pandemik global semasa juga dikenali sebagai COVID-19. Ia pertama kali dikenal pasti pada bulan Desember 2019 di Wuhan, China. Seterusnya diisytiharkan sebagai darurat kesehatan global pada tanggal 30 Januari tahun 2020 oleh Pertubuhan Kesehatan Dunia. Pada 11 Mei 2020, Pertubuhan Kesehatan Dunia mengisytiharkan COVID-19 sebagai wabak global. Kesan kemahiran yang biasa dijumpai oleh virus ini ialah demam, batuk kering, keletihan, sakit badan, sakit tekak, cirit-birit, konjungtivitis, sakit kepala, kehilangan rasa atau bau dan ruam kulit. Ia mempunyai pencapaian kerusakan yang luar biasa di peringkat global dan tempatan. Mengapa Anda menyebarkan begitu cepat? Suatu ketika rumput berwarna hijau dan tanahnya agak rata, pepijat hijau ini melompat dengan gembira tanpa had. Di setiap tempat yang dilawati, terdapat lebih banyak jenisnya yang berkeliling. Apabila manusia menyadari bahwa ia tidak membawa kebahagiaan di bumi ini, persoalan baru diajukan. Apa strategi untuk mencegah penyebaran? Seperti satu permainan, ketika levelnya rendah, ianya mudah melepasi level. Itu adalah masa ketika manusia belum mengetahui apa-apa tentang virus ini. Manusia menyadari bahwa ia mengambil jalan tertentu ketika bergerak. Strategi perang baru dibangkitkan. Ketika masih jauh, manusia menyadari bahwa dengan menjauhkan diri daripada virus itu akan menghalang diri daripada mudah terkena virus itu. Memperkenalkan strategi jarak. Jarakan sosial adalah salah satu strategi jarak yang diketahui. Sekiranya Anda dapat menjauhkan jarak 1 meter antara satu sama lain, kadar jangkitan menurun secara drastik. Semakin jauh jaraknya, semakin rendah peluangnya untuk sampai ke tingkat berikutnya. Apabila ia semakin hampir, sekarang ianya berada di hadapan Anda. Manusia menyadari bahwa dengan memasang penghalang akan menghalangnya daripada mudah terkena virus itu. Memperkenalkan strategi penghalang. Topeng muka dan pelindung muka adalah salah satu strategi penghalang yang diketahui. Sekiranya Anda terus memakai topeng muka atau pelindung muka ketika bertemu, kadar jangkitan turun secara drastik. Apabila ia berada di depan pintu Anda, sekarang ia berada pada luar badan, tetapi belum masuk ke dalam badan Anda. Manusia menyadari bahwa dengan membersihkan dengan kerap akan menghalangnya daripada mudah terkena virus itu. Memperkenalkan strategi kebersihan. Mencuci tangan dan mandi adalah salah satu strategi kebersihan yang diketahui. Sekiranya Anda membersihkan tangan sebelum dan sesudah bertemu, atau sebelum dan sesudah menyentuh objek yang dikongsi, kadar jangkitan akan menurun. Ketiga strategi inilah yang menjadi asas prosedur operasi standar. Penghalang, jarakan dan kebersihan. Topeng muka, jarakan sosial dan mencuci tangan. Sudah biasa dengar? Tetapi seperti biasa, jarak sosial tidak selalu dilakukan. Virus telah menemui jalan untuk meneruskan jalannya. Penghalang tidak selalu digunakan dengan betul.
Virus telah menemui jalan untuk meneruskan jalannya. Mencuci tangan tidak selalu diamalkan. Virus telah menemui jalan untuk meneruskan jalannya. Ini adalah ketika strategi baru perlu ditambahkan. Strategi ini hanya diwujudkan sekarang. Penghalang, jarakan, kebersihan dan immunity. Ya, immunity. Apabila ia sudah ada di dalam badan Anda, manusia menyadari bahwa ketika musuh sudah ada di dalam tubuh, biarlah ada pertempuran. Memperkenalkan immunity. Tentara harus melawan musuh, dan itulah immunity. Tidak ada yang dapat menggunakan hanya satu strategi untuk mencegah pencerobohan. Keempat-empat strategi mesti digunakan pada masa yang sama, dan pencerobohan akan ditunda atau dihentikan. Apa itu immunity? Apabila ada penceroboh masuk ke dalam tubuh manusia, pada mulanya tidak mengenali satu sama lain. Musuh akan berkata, "Hai." Pengawal itu akan berkata, "Hai." Dan Tuan akan berkata, "Dia bersih." Musuh melepasi pengawal tanpa cedera. Setelah beberapa lama, semakin banyak musuh yang serupa muncul. Kali ini musuh membuat kerusakan yang besar. Musuh masih akan berkata, "Hai." Penjaga akan berkata, "Hai," dalam keadaan berjaga-jaga. Dan tuannya curiga dengan identiti musuh. Semakin banyak kerusakan, amaran semakin meningkat dan kini mesej penyenaraian hitam dan serangan yang disahkan dikeluarkan oleh tuan. Ketika musuh datang lagi dan mengucapkan, "Hai," kali ini penjaga sudah diberi keizinan untuk melakukan serangan. Dan musuh tidak dapat melepasi dengan senang. Tidak boleh. Ini adalah immunity badan. Ada yang menjaga dan menyerang, dan ada yang ingat dan menyeru untuk menyerang. Kedua-duanya bekerja sama untuk melindungi badan. Mana-mana komponen itu tidak boleh tertidur atau tidak menjalankan tugas mereka. Tanpa penjaga bermaksud tidak ada serangan. Tiada ingatan bermaksud tidak ada serangan. Kedua-duanya bekerja sama. Bagaimana untuk mendapatkan immunity? Pilihan pertama adalah menjadi mangsa COVID-19 yang terselamat. Pilihan kedua adalah menjadi penerima vaksin terhadap COVID-19. Pilihan ketiga adalah menjadi sebahagian daripada immunity kelompok. Mari kita bincangkan mengenai mangsa COVID-19 yang terselamat. Mereka hanya dapat bertahan dari COVID-19 jika tubuh mereka sudah mempunyai immunity terhadap COVID-19. Bagaimana mereka mendapat immunity adalah apa yang telah kita bincangkan sebentar tadi. Dijangkit, menyebabkan kerusakan, badan menyadari musuh, mengizinkan serangan, mengingati musuh dan menyerang balas musuh yang serupa di masa depan. Menjadi mangsa COVID-19 terselamat adalah cara yang paling sukar. Dengan syarat Anda terselamat, dan itu menjadikan Anda lebih kuat. Banyak yang selamat, dan banyak yang tidak berjaya. Bagaimana jika kita dapat memendekkan tubuh memberi tindak balas kepada musuh ketika mereka bertemu? Menjadi penerima vaksin terhadap COVID-19. Salah satu cara klasik vaksin digunakan adalah dengan memperkenalkan tubuh musuh yang tidak aktif. Atau musuh mati. Ini adalah masa pembelajaran untuk ketahanan badan. Mereka mengesan, mereka mengenali, mereka membentuk memori asas, dan mereka mengingat apa yang telah mereka lihat. Sehingga lain kali mereka bertemu musuh yang sebenarnya, mereka sudah mengenal musuh dan melawan awal. Sebilangan vaksin tidak berfungsi sama. Caranya bekerja dengan memasukkan sebahagian daripada virus itu ke dalam badan. Sebahagian daripada virus yang tidak membahayakan tetapi cukup untuk mengenali musuh. Ini dapat dalam bentuk pesanan yang membuat bahagian virus, atau bahagian virus yang sebenarnya. Bahagian-bahagian ini tidak mempunyai kemampuan untuk menjadi virus aktif. Sesuatu yang mudah dikenali seperti tanda lahir atau dalam kes ini, tangan atau kaki virus. Setelah badan mengenali bahagian musuh, sekarang badan akan melawan setelah tanda penyerang dikesan pada musuh yang akan datang.
Menjadi penerima vaksin terhadap COVID-19 adalah kaedah yang lebih mudah, tetapi dengan syarat Anda setuju dan sesuai dengannya. Anda tidak boleh diberi vaksin jika Anda sesuai, tetapi tidak setuju. Anda tidak boleh diberi vaksin jika Anda setuju, tetapi tidak sesuai. Vaksinasi COVID-19 pada masa lalu adalah akan datang tetapi kini sudah tersedia ada. Penerimaan vaksin adalah satu keistimewaan. Selalu ada orang yang tidak sesuai untuk vaksinasi atau memerlukan pertimbangan lebih lanjut sebelum menerima vaksin. Oleh itu imuniti kelompok adalah perkara besar seterusnya. Jadilah sebahagian daripada imuniti kelompok. Analogi yang mudah, jika sekumpulan orang di padang terbuka dan semua tidak ada yang mempunyai payung, ketika hujan datang, semua akan menjadi basah. Sekiranya hanya sebahagian kecil orang yang mempunyai payung, kebanyakan orang masih akan basah. Sekiranya kebanyakan orang mempunyai payung, semuanya akan selamat, malah ada yang tidak mempunyai payung. Tidak semua orang akan mempunyai payung dalam apa jua keadaan. Tetapi dengan kebanyakan orang mempunyai payung, kebanyakan jika tidak semua akan mendapat manfaat daripada dilindungi. Ini adalah imuniti kelompok. Apabila imuniti kelompok tercapai, penyebarannya dapat ditangguhkan atau dibatasi. Hijau adalah mereka yang mempunyai imuniti, sementara kuning adalah mereka yang belum lagi mempunyai imuniti. Hijau membentuk penghalang yang tidak dapat dilihat melindungi orang lain. Apabila imuniti kelompok tidak tercapai, virus akan terus merebak antara jurang yang menjangkau orang berpotensi yang tidak mempunyai ketahanan. Jadi, jadilah sebahagian daripada imuniti kelompok. Tujuan akhir, kebanyakan orang, jika tidak semua mempunyai imuniti. Bersama-sama kita membentuk ketahanan yang tidak dapat dilihat bagi mereka yang tidak sesuai untuk vaksin. Kita sendiri menerima vaksin supaya kita dapat melindungi orang lain yang tidak sesuai untuk vaksin. Kami bekerja sama dalam perang di COVID-19, tidak ada yang ketinggalan. Lindung diri, lindung semua. Vaksin mana yang terbaik? Adalah vaksin pertama yang Anda boleh disuntik. Bersama-sama kita mencapai imuniti kelompok dengan lebih cepat. Jadi, selepas vaksin tidak perlu SOP. Jawabannya tetap, tidak. Ini adalah proses yang berterusan, sehingga sehari virus itu dihapuskan. 4 strategi itu masih diperlukan: penghalang, jarakan, kebersihan dan imuniti. Ini adalah seni peperangan COVID-19. Semoga Anda menikmati video ini. Kalau suka video ini, ingat untuk melanggan kita. Terima kasih kerana mendengar sehingga akhir.